semalam saya bagi tahu kenapa ha, antara kes Yusof Rotter ha, dengan dengan kes Najib Razak SRC tu kan SRC 2 itu kenapa Yusof Rotter ni begitu bersungguh-sungguh uh, jabatan uh, peguam negara eh menyatakan komitmen akan tuduh balik rayuan dan sebagainya rayuan balik eh buat rayuan balik. Ha, Tapi tiba, tiba dalam kes uh, Najib Razak ini hanya sekadar menyatakan akan mengkaji semula keseluruhan sebelum menentukan uh, tindakan lanjut. Apa benda ni? kan ha, tuduh tahun 2019 ni 2025 takkan baru tu nak buat kaji balik kenapa engkau tak segarang sebagaimana engkau garang dengan kes Yusof Rota saya tak backup Yusof Rota tuan-tuan kan ha, kita berlaku adil dua-dua ini dalam kes jenayah ha, kalau nak ikut beratnya eh, pemberat dekat situ eh, kes SRC Najib Razak ni jauh lebih berat daripada Yusof Rota Yusof Rota ni kesalahan dia kesalahan peribadi jenayah juga tapi yang ini melibatkan dana awam ha, so bila kita compromise sebelum PRU 16 tuan-tuan nampak tak sedikit demi sikit sebab itu saya up status saya kata apa benda ni ha, adakah ini scheme of things 2.0 dulu bukankah kita melawan scheme scheme of things ni ha. so ini yang kadang-kadang satu demi satu tuan-tuan ha, satu demi satu kita nampak Ha, satu demi satu. Benda ni kalau kita tak cakap sekarang, eh kalau kita tak cakap sekarang. Nanti dia akan berlaku dekat hujung-hujung. Bila benda dah berlaku di hujung-hujung, tak guna dah tuan-tuan. Hmm. Tak guna dah. So kita kena ada bezalah antara kita PKR ni dengan UMNO Sebab rakyat pun nak tengok. Kalau rakyat kata macam tuan-tuan, eh 1400 yang bersama dengan saya malam ni, ni semua kebanyakannya adalah di atas pagar. Eh, ada yang daripada AMNO, uh, ada yang daripada PAS, saya tahu. Eh, pimpinan-pimpinan PAS pun ada masuk sini, geng-geng walaun depa pun ada masuk sini. Ha, selain daripada Chai Chai Jebon kan. Hmm. So, rakyat ini dia nak melihat apa beza AMNO dengan PKR, apa beza PKR dengan DAP, apa beza dengan dengan PAS, apa beza dengan Bersatu. Dah kalau engkau sama dengan AMNO, tak payahlah. Terus jelah salin kulit. Nampak tak? Janganlah wayang. Hmm. So kita sekarang ni kita bergerak dalam dua kapal. Uh, supaya nak kena-kena ada jelas di yang mana satu PKR, yang mana satu AMNO ni. So rakyat melihat ada dua kapal mereka bergabung buat pada masa ini untuk mengubudi, untuk mentadbir negara. Dah kalau macam kapal AMNO sama macam AMNO baik kau salin kulit kau kau bocok jelah AMNO. Selesai. Ada yang kata bahasa mudah pentadbiran PMX, eh? tak, dah, dah tak boleh pakai saya tak cakap begitu saya katakan sekarang ini kita bimbang dengan kelunakan eh, kelunakan dalam kes-kes macam ni dia melihatkan kepada satu seolah-olahnya prinsip itu akan pergi kepada satu tahap prinsip itu kita gadai tonton tengok eh, tonton tengok penyokong-penyokong Pakatan Harapan eh, berhubung dengan kes uh, Yusof Rota bising err eh, bising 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 fine saya okey eh sebab pada saya itu pandangan masing-masing tetapi tuan-tuan perasaan tak dalam kes Najib Razak bila dilepaskan tanpa dibebaskan senyap sepi tuan, tuan senyap sepi kita nak jaga hati siapa ni ha kita nak jaga hati siapa yang duk senyap sepi sangat ni kita nak jaga hati siapa yang kita tuduh itu satu individu bukannya kita tuduh amno. Um. tak kita tuduh satu individu Hmm? siapa tuan-tuan perasan siapa yang di kalangan penyokong-penyokong damai terutamanya siapa yang duk menuntut eh, untuk penyekat AGC tuduh balik eh, Najib Razak ni siapa tuan-tuan saya tak jumpa ha, dia punya bising tu hanya pada Yusof Rota maknanya prinsip eh, prinsip dalam dalam kita menegakkan keadilan ini seolah-olah hanya kita reserve oi jangan bising kat Najib Razak nanti UMNO marah apa benda kau ni Dah orang tu terlibat dengan... Uh, dengan tuduhan songlap dana rakyat. Tuduhlah dia. Apa masalahnya? Yang memang tak buat salah. Yang memang perform. Kita sokonglah. Ha. Ini yang kadang-kadang pun kita tak faham. Tapi, tuan-tuan. Ada memang benda tu naratif. Eh, naratif. Ini dipanggil naratif daripada naratif uh, politik. Eh? Uh, Yusof Rata ada naratif untuk kita attack Yusof Rata. Tapi... Mahkamah tak peduli dengan naratif dekat luar ni Macam kita sembang ni Mahkamah tak peduli tuan-tuan Sebab -tuan. dalam mahkamah dia cuma duduk fakta Dia cuma ambil kira ruang lingkup dalam bilik mahkamah itu saja. Apa yang disembangkan kat luar lantak ke orang Dia tak ambil kira Dan kita bercakap sekarang ini Di atas perkara yang telah diputuskan oleh mahkamah ha. Dan secara jelas Tuan-tuan boleh tengok macam mana penyokong-penyokong damai penyokong-penyokong PH menyerang Yusof Roter pagi petang siang malam. ok ha, tak cukup dengan pagi petang siang malam, ah ha, dia kaitkan pula orang tu dengan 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 apa menyokong uh, apa Yahudi dan sebagainya. So itu keadaan ni, Tuan-tuan. Tapi bila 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 dalam kes Najib senyap sepi. Ini naratif. Eh saya kongsikan kepada tuan-tuan, eh ini ini ini, ini naratif. Mahkamah dah putus DNA nak bising buat apa? Ha, ini sebab itu kita kena ada, kita kena baca. Eh? Kalau kita tak baca, ha, buatlah komen-komen macam tu. Kan mahkamah dah DNA nak bising buat apa? <laughs> eh? Ha, sebab itu kita ba kena baca tuan kena, kena baca. Saya bagi ini secara umum, so saya harap mana yang mendengar ini boleh membuat bacaan lanjut. Ha, Yusof Rota dalam kes Yusof Rota lepas dan bebas selepas perbicaraan di peringkat uh, pendakwaan maknanya dalam kes jenayah dia ada dua uh, eh, prima facie dan juga defense call prima facie kes di peringkat pendakwaan eh, bila mana pihak pendakwaan gagal membuktikan elemen-elemen tadi eh, maka mahkamah berpandangan eh, tidak melepasi threshold tadi maka dia dilepaskan lepas dan bebas serta-merta itu Yusof Rotem Mahkamah buat keputusan lepas dan bebas Adakah penyokong-penyokong damai, adakah penyokong-penyokong PH bising tentang pelepasan Yusuf Rata? Bising tak kan, tuan? Kan? Bising. Tak cukup dengan uh, sebut apa yang berbincang tentang merit, mereka kaitkan dengan sokongan dia pada Israel. Saya tak kata sokong Israel itu bagus, tak. Tetapi dia dua benda yang berbeza. Ha, tolong asingkan. Kau nak kutuk dia yang sokong Israel, sokong kutuk yang itu. Okay? Tapi jangan babitkan dengan kes mahkamah ni. Jangan babitkan. Ha, bantai dua benda tetapi buat secara yang berasingan. Ha. Okey, itu kes Yusof Rote. Dalam kes Najib Razak, mahkamah juga telah buat keputusan. Eh, dalam kes Najib Razak, mahkamah buat keputusan lepas tanpa bebas. Kalau dalam kes Yusof Rote, eh penyokong-penyokong dihantar signal, diberikan naratif untuk menyerang Yusof Rote. Kenapa dalam kes Najib Razak yang mahkamah putuskan lepas tanpa bebas, korang menghantar signal jangan hentam Najib Razak kenapa? takut UMNO tarik sokongan ke macam mana? Ha, nampak tak kan, tuan? Ha, ini ini cerita dia tuan, -tuan. so Yusof Rota lepas dan bebas sebab pendakwaan gagal buktikan kes pam selesai dekat situ alright Najib Razak lepas tanpa bebas maknanya apa? Bila lepas tanpa bebas, okay, pendakwaan boleh tuduh balik. Eh, peguam negara boleh bagi arahan untuk tuduh balik. Cuma kita lihat yang saya masukkan ini, yang saya saya sampaikan kepada tuan-tuan. Apa berlaku dengan peguam negara ini? Okay, apa berlaku dengan peguam negara? Kau cukup lunak dalam kes Najib Razak. Tapi dalam Yusof Rotten kau menyatakan pendirian. Eh, akan buat rayuan dan sebagainya. Cuma dalam kes Najib Razak, yang daripada 2019 maknanya daripada 2019 sebelum itu lagi telah dikaji dokumen telah ada tiba-tiba ha, akan mengkaji semula dan meneliti semula maknanya ha, tidak ada kepastian bila bila dan bila sebenarnya Najib Razak ini akan dituduh semula tidak ada kepastian tidak ada kepastian dan tidak ada jawapan berbanding dengan Yusof Rata tadi Yusof rata telah ada jawapan Pendawaan akan failkan rayuan Okeylah. Itu jawapan dia ha, Maknanya selepas dilepas dan dibebaskan uh, Dia punya next stage itu adalah di mahkamah rayuan Failkan rayuan Okey itu laluan dia kita nampak Dalam kes Najib Razak ni tak nampak laluan dia Kan Dia digantung Dia digantung sekarang ni ha. Sebab itu kita kata eh, Kalaulah saya boleh ulas dari sudut politiknya Eh, Adakah betul? Adakah betul tidak wujud campur tangan dekat situ? Adakah betul tidak wujud campur tangan? Sebab naratif menghentam Najib senyap tiba-tiba. Senyap tiba-tiba tuan-tuan. Tiba, ha, selepas Wabi Rafizi aku yang bantai. Lepas tu senyap. Ha, itu yang saya mengatakan tadi. Bila Lokman Adam mengatakan ah ha, Rafizi Ramli ni ada masalah hati. Apa benda kau ni Lokman Adam? Ha? Dalam kes jenayah songlap duit rakyat. Itu bentuk pertuduhan tak wujud masalah hati bila mana kita menuntut jabatan peguam negara menjelaskan dan mengarahkan untuk dituduh semula ke mahkamah. Hmm. Eh sebab isu dia terlalu remeh, tuan-tuan terlalu remeh. Kenapa tak serahkan dokumen kepada peguam sebab dokumen itu diguna pakai dalam kes-kes yang lain. Saya cakap kalau dokumen itu digunakan diguna pakai oleh kes-kes yang lain, kau photo state jelah dokumen tu. Then kau CTC kan. Uh, mudah saja benda tu tuan-tuan. Dia jadi masalah. Dia jadi masalah, eh? Bila kita nak bekerjasama sama ni, bila kita nak bekerjasama kita nak bekerjasama mendepani PRU maka UMNO buat tuntutan-tuntutan antara lain untuk Najib ini dilepaskan ini yang mengarut so kalaulah ada YB RAF dalam parti inilah suara-suara yang akan menentang sebab kita dalam PKR ini dalam keadilan ini kita dikenali sebagai orang yang ada prinsip kau salah, tuduhlah Kan? Kalau tak salah, mahkamah lepaskan dan kita terima. Kita terima benda tu. Ha, kenapa semata-mata, eh? Kenapa semata-mata nak, uh, nak, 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 nak kata orang, uh, nak, nak pilihan raya ni, PRU ni, kita nak, nak berkompromi sampai benda macam tu sekali? Apa lagi, tuan-tuan? Ha, benda pelik-pelik ini yang saya kata, bibit-bibit bibit-bibit eh, untuk menunjukkan eh, adanya kerjasama politik itu nanti sampai menyebabkan kita dah tak tahu dah ha, sedangkan mereka ini lupa yang nak mengundi ini rakyat biasa yang nak mengundi ini orang awam biasa yang tidak berparti dulu kita beria-ia dok, dok melawan dia menentang dia, menedahkan ha, kita roadshow satu Malaysia kita dedahkan pasal kes 1MDB ni haa Lepas tu bila kita berada di peringkat yang yang mana uh, on track eh, untuk mahkamah itu uh, mahkamah uh, putuskan kita bagi bersikap lunak pula. So, sebab itu saya rasa kita tak boleh, kita saya tak boleh berdiam dirilah lah eh, benda-benda macam ni. Ke mana kita nak pergi? Ya nah, sepatutnya inilah masa untuk kita reform bukan sahaja dalam parti kita tapi kita sampaikan signal yang jelas kepada semua parti politik termasuk AMNU. Eh, kepada Lok, apa apa Lokman kepada Lokman kepada Akmal Melaka kita cakap whoever yang terlibat dan di di di, di siasat biar undang-undang menentukan jangan lagi memberi tekanan kepada kita kalau engkau nak teruskan kita teruskan benda ni kau lepaskan Najib Razak jangan ini satu perkara yang kelakar dan kalaupun ada orang yang buat ugutan-ugutan begitu, eh, kita kena serahkan balik kepada rakyat. Biarlah rakyat. Hmm. Jadi kalau kita tak bersuara, eh, macam walaupun uh, YB Raf itu tidak ada di dalam, tapi tak semestinya mulutnya terpaksa dikunci. Eh? Dah nampak benda tu sedikit demi sikit, maka bersuara lah. So ini yang kita buat, kita bersuara. Soalnya kalau kau buat juga okey tuan-tuan simple saja dalam tempoh 2 tahun daripada sekarang walaupun saya tahu lama ni eh saya bagi dua jalan saja kita bagi saya bagi dua jalan saja kalau Najib Razak tidak dituduh semula di atas lepas dan bebas itu maknanya saya boleh merumuskan itulah scheme of things eh 2.0 eh ada campur tangan di dalam jabatan peguam negeri saya cakap terus terang sebab kes itu telah dituduh pada tahun 2019. Untuk seseorang itu dituduh tuan-tuan, eh pengalaman saya tak lama, 2 tahun saja eh dalam jabatan peguam negara. Bukan mudah nak tuduh orang. Maksudnya bukan mudah ni pada masa sebelum kita nak decide nak tuduh ni kita dah kaji elemen-elemen. Eh pada masa itu pada 2019 itu kita lihat elemen sudah cukup. So kita tuduh Uh, 2019 tuan-tuan tuan-tuan uh, baca balik uh, apa ni kenyataan media Jabatan Peguam Negara ok jadi tiba-tiba 2025 ini baru nak dinyatakan nak dikaji semula kelakar lah tuan-tuan eh saya cakap terus terang lah eh? kalau sekiranya Najib, Tun Najib Razak itu tidak dituduh semula saya, saya mengatakan bahawa scheme of things 2.0 berjalan di dalam kerajaan Madani ini Eh, berjalan dalam kerajaan madani. Hmm. Kita tak katalah kecuaian AGC. Eh kita tak katalah kecuaian ZZ AGC. Eh tetapi kita sebut sekarang ini ada campur tangan. Usaha so, untuk me mengelakkan ini adalah satu persepsi. Sebab dalam kenyataan media Jabatan Peguam Negara dia menyebut ini kes-kes yang melibatkan eh, kepentingan awam dan mendapat perhatian umum. Betul. Maknanya kepada AGC kepada Jabatan Peguam Negara jangan apa meninggalkan persepsi dalam masyarakat bahawa ada scheme of things yang mana Jabatan Peguam Negara terlibat. so nak menafikan nak menafikan persepsi negatif itu nak tak nak kena juga tuduh Najib bukan di atas tekanan politik tetapi AGC telah tuduh dia daripada tahun 2019 Ah. So daripada 2019 sampai 2025 Adakah kau nak mengatakan Itu satu kesilapan Tak munasabah sabar tuan-tuan Dia dilepaskan oleh mahkamah tanpa dibebaskan Lepas tanpa bebas Sebabnya satu saja Dokumen perbicaraan tidak diberikan Kepada pihak pembelaan ah. Setiap sekian lama dan beberapa kali penangguhan Itu saja. Jadi dari, dari sudut undang-undang Dalam sudut undang-undang kalau dokumen menjadi persoalan, menjadi masalah, print saja dokumen itu. Tak ada masalah. Banyak kali dah saya sebut benda ni. Hmm. So, ini persepsi. Persepsi inilah yang perlu kita elakkan. Eh, persepsi ini yang kita nak elakkan.